Hari ni team Make and Move diorang akan cuba dekat District 31. Setiap orang akan pergi titian yang kita nak test macam mana keberanian orang ni. So, kita bawa atas ni hari ni, enjoy sikit, relax-relax daripada penat kerja. Kan excited nak sebab nak cuba benda baru. Kita sini. Okay man. Yo. Best tak sini? Kata kencing. Kata kencing. Aiza. Perasaan dia agak gemetar. Gemetar? Macam nervous je. Okay Zul. Ha, happy lah. Saya sayang mak saya. Dia takut tinggi. Okay awak. Saya rasa saya gayet. Gayet. Okay next. Perasaan anda. Jiwa dah melayang. Jiwa dah melayang. Okay, Danis. Tak ada rasa. Saya biasa-biasa saja. Dan jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Thank you.